Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe my YouTube channel and jangan lupa like sekali, okay? Thank you. Pink lah Rara. Pink. Dah kunci? Dah kunci? Oh ya? Yeah. Dekat kedai depan Ola. Oh Ola. Rara kan suka tau kat gambar kaki. Weh banyaknya. Nak tu kenapa? Ni ada flow. Okay. Tapi kita tekan bawah tau sis. Okay.
Teh ha jom makan. Apa boleh nama teh aku yang berat ha? Shisha. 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 Biskut oil. Dia pas sedap ni. Pukul okay, kita boleh lepas bergambar.